Saya Kasmini merupakan pengurus Kasmini Enterprise, di mana syarikat ini menjalankan perniagaan peruncitan. Saya perlu belajar urus akaun dan cukai untuk memastikan syarikat ini mempunyai sistem akaun yang sistematik bagi merekodkan hasil jualan dan belian syarikat ini, dan dalam pandangan yang sama memudahkan urusan daftar dan declare hasil pendapatan syarikat ini. Okey, salah satu sebabnya yang kita risau adalah jika tak kita declare hasil pendapatan, dibimbangi LHDN akan kejar ataupun dikenakan tindakan penalti. Okey, akhirnya kawan saya merekomenkan saya satu sistem ni yang dikenali sebagai EAS Tax Edition, di mana saya temui dalam Facebook. Dan bila saya beli dan miliki sistem ni, saya dapati ia sangat mudah untuk kita rekod hasil jualan dan pembelian dalam sistem ni. Dan dalam masa sama, dia secara automatik akan kira ataupun tolak berapa yang kita perlu bayar dengan LHDN. Dan saya sarankan kepada peniaga-peniaga, tak kisahlah kecil atau besar, try ataupun belilah sistem ini kerana salah satunya adalah dia murah dan mudah untuk kita rekod. Itu sahaja daripada saya.